Adik pandai dia mamam. Jangan, Dek. Pintar aja, Dek. Endok gitu terus. Makan nih. Adik makan. Dek bobo ya tadi. Adik. Mam, Dek. Pulang lagi, Adik. Pulang aja. Pandai Adik mam. Makan dulu, Dek. Makan, Dek. Dua biji. Mana mau disulang ya kan, Dek? Udah lajang. Enak tenan. Pakai apa, Dek? Tempe. Kayak tempe. Pakai telur. Enak. Pakai kecap. Wih. Gampang terus. Sedapnya ya. Ish, enak kali ah. Aku kecil kali ini teman-teman. Sedap, bilang, Dek. Enak. Bilang, Dek.